Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cikgu Sai Bahtul akan membentangkan inovasi saya iaitu Google Site PDPC Cikgu Sai Bahtul. Okey. Idea menubuhkan Google Site ini adalah semasa PKP kerana guru menghadapi masalah akses gambar-gambar berkaitan eksperimen untuk diajar semasa kelas dalam talian. Okey. Google Site ini adalah platform untuk mengumpulkan bahan PDPC seperti gambar eksperimen, video eksperimen, okey, ataupun nota yang berkaitan dengan eksperimen. Okey, bagi subjek kimia, gambar-gambar ini sangat perlu kerana selain murid membuat pemerhatian dalam makmal, okey, murid warna-warna yang berkaitan, maka gambar ini akan ditunjukkan kembali semasa proses ulang kaji. Okey, seterusnya, okey, disebabkan Google Site ini adalah secara online, maka murid boleh akses di mana-mana sahaja atau pada bila-bila masa sahaja. Okey, contohnya, murid ingin akses tentang peta minda yang diberikan dalam kelas. Ada murid yang tidak sempat menyalin dalam kelas, maka guru telah meletakkan bahan-bahan ini mengikut bab di Google Site. Okay, murid perlu mencari bab tersebut dan dapat menyalin pada bila-bila masa mereka perlu. Okay. Dan murid juga boleh melihat kembali gambar-gambar berkaitan eksperimen yang ditanya dalam soalan latihan. Okay. Selain itu, disebabkan konten ini telah disusun mengikut bab, okay, ia sangat memudahkan guru apabila mengajar. Jika ada kaitan dengan bab sebelumnya, guru hanya perlu klik dan mencari gambar yang berkaitan. Sebelum ini, gambar-gambar ini telah dimuat naik kepada media sosial guru yang lain seperti Facebook dan Instagram. Tetapi bila ingin digunakan, ia agak sukar kerana perlu mencari dulu. Okay. Jika diletakkan di Google Site, ia sangat mudah kerana telah disusun mengikut bab. Okay. Google Site ini adalah sumber rujukan percuma. Okay. Murid boleh akses apa-apa saja berkaitan dengan kelas dengan pelajaran kimia ataupun sains. Okay. Ataupun murid ingin melihat video-video berkaitan dengan pelajaran, okay, murid boleh pergi kepada channel guru yang telah diletakkan pautan di homepage Google Site. Okay, murid boleh pergi ke channel YouTube guru untuk video, okay, contoh. So, murid boleh melihat video-video yang berkaitan dengan kelas, okay, ataupun murid boleh pergi kepada Google Classroom guru untuk akses tugasan, okay, ataupun murid juga boleh melihat hasil kerja mereka, okay, pergi ke bahagian hasil kerja murid. Okay, ini adalah contoh project based learning yang dijalankan semasa cuti PKP. Murid perlu membuat brosur dan juga berkaitan dengan logam peralihan. Okay, murid boleh tengok markah mereka dan komen guru. Okay. Okay, ia juga memudahkan murid jika mereka menghadapi mana-mana bab, contohnya budak tingkatan 5. Okay, mereka boleh pergi ingin mengulang kaji tajuk tingkatan 4, so mereka boleh klik pada mana-mana yang berkaitan. Okey, secara kesimpulannya, Google Site ini sangat memudahkan guru kerana konten telah tersusun dan mudah untuk diakses. Okey, juga murid boleh akses mereka kerja mereka, okay, aktiviti mereka seperti pembentangan, okay, pembentangan murid-murid.
Okey, jadi itu sahaja yang saya ingin ceritakan tentang inovasi saya.